Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, hari ni aku nak ajar korang macam mana nak buat font macam Kolder punya video. So, sebelum aku nak mulakan, korang kena subscribe YouTube channel aku dan tekan butang notifikasi supaya korang tahu aku upload video baru. Okey, jom kita start. Okey guys, kita buka aplikasi Fonto seperti ini. Okey, korang pergi ke plain image dan pilih color hitam, dan korang pergi atas tu untuk kita pilih ratio yang sesuai lah. So macam aku pilih ni. Ok, ratio ni tekan tu, ini tekan atas, ini tekan use. Ok, very simple. Korang just add text. Korang tulis macam aku nak tulis travel. So travel, korang pergi ke font, pergi ke bawah tu. Ini yang aku dah siap download ya. Nama font ni adalah Surfing Capital. Ok, tekan tu and then adjust, bagi besar sikit ke apa, and then korang save dalam gallery. Very simple. Ok guys, kita pergi ke aplikasi Kinemaster macam biasa, 16:9, and then korang pergi pilih dulu korang punya video. Macam aku pilih video drone cinematic ni. Ok, macam ni aku pilih. And then apa yang korang kena buat, korang kena pergi ke layer, tekan layer, tekan media, dan pergi ke foto dan masukkan image yang korang save tadi kat foto tu. Ok, dia jadi macam ni kan, dia background tu dia kali hitam kan. Ok, jadi aku nak ajar korang macam mana kita nak bagi hilangkan background tu. Alright, so korang tekan yang tu, yang tulisan tu, and then korang pergi ke bawah, and then cari blending, and then scroll ke bawah, cari screen, tekan screen. Ok, sekarang ni dia jadi macam transparent kan. Ok, aku nak buat transparent tu hilang. Cara nak bagi dia hilang, korang kena pergi adjustment and then naikkan contrast. Tu nampak contrast dan saturation sikit je, tak banyak. Alright, so dia jadi macam ni. Ok, sekarang ni aku nak ajar korang macam mana kita nak mainkan dia punya animasi. Ok, korang tekan layer, tekan effect, dan korang ambil mirage, tekan mirage tu. Ok, kita perkecilkan dia punya size. Macam aku adjust kan size ni, sebab kita nak bagi dia effect wiggle tu kan, tulisan tu macam bergegar. Macam tu lah aku nak buat. So korang kena adjust kan, buat sampai jadi. Alright, ok guys, kalau korang dah adjust dia tu, korang pergi ke setting, and then korang mainkan dia punya wiggle effect tu. Just mainkan je berapa banyak korang nak di wiggle tu. Ok, ok, kita naikkan lagi sikit. String made mode tu, dia nampak macam wiggle kan, wiggle effect. Naikkan string sikit. Dia nampak macam wiggle je tu. Alright, jadilah tu. Ok, kita dah masukkan wiggle effect tadi tu,
mirip tu. Sekarang ni aku nak ajar korang macam mana kita nak masukkan animasi fade. Okay, macam ni. Okay, apa yang korang perlu buat, korang just tekan timeline bawah tu, and then ambil in animation, tekan fade. Okay, itu dia punya kecepatan lah. Kecepatan ni ikut korang lah, nak cepat ke nak lambat ke, terpulang. Okay, dia jadi macam tu. Right. So untuk yang out animation pun korang kena pilih juga. That very simple. Okay, aku ambil out animation tu. Sama juga aku ambil fade. Alright, jadi okay, dah siap dah. Nanti aku akan tunjukkan dia punya result dia lah. So ini adalah result dia. Jom kita play. The summer's calling. Call you, but I don't know what to say at all. And there's this girl, she wants me to take her home. She don't really love me though. I'm just on the radio, and I'm not gonna tell you that I'm over it.